Ini tadi dah masukkan pusing. Okey. So, tadi masukkan kenanya dua macam ni. Yes. Kat sini tarik dalam-dalam sekali. Okey, tak boleh. Tambah. Dalam sebelah sini. Okay. Jadi dia tak ke depan sangat. Dekat kaki sini je. Kalau ada terlebih, you can lipat lah. Okay, in this case, saya terlebih. Tak nak. Sikit-sikit ni. Biar dia ketat-ketat sekali tengok. Ish, ambil kau. Sini sana. Sana. Ya, yeah. Go against me. Yes. Oh, okay, best. Okay. Again. We need this gedabak punya safety pin. The biggest. Fine, beli yang satu tandannya. So dia ada banyak. Kadang-kadang ni pin tak keram macam dulu, dia dah lembik. So kadang-kadang orang lelaki kadang panu sampai pegut bengkok. So we need 4 2 3 4. Illustration purpose kita taruh 2 saja. Okay, be careful. Taruh sini tangan you, baru you pin up. Oh, OS cucuk pengantin kesian. Nak jumpa isi sanding lubang pengantin. Okay, pusing. Okay. Nanti, the end of the thing, you tuck in this one. Nanti, I show you. Okay. Bagaimana? Okay, tadi ujung dia ni kat sini kan? Okay, ni. Anak ujung dia. See? Ujung kecil ni. Ni kan? Ini best masuk dalam macam. Yang ini. Okay, yang bunny ear tolak tengah. Okay? Tolak tengah. Oh, this is the bunga punya volume ah. This one, kita nak dekat tepi sini kan? So, just this one pull. Pull. Pun tengah juga ah. Jadi this one just leave it there. Okay. Kalau this thing moving, you just put a pin below here. For example, konon pin tu pin kecil lah kan. Pin besar pun tak apa. Pin kecil lah konon eh. Ni akak pakai pin besar illustration. Just gini. Ambil sikit. Then just taruh sikit dulu. Pin. Okay. Dia macam gitu je. Jadi ni benda tak turun naik, turun naik. Okay. So this one will be staying there. You kena gini-gini pun tak apa-apa kan? Okay. See? So, alright. Tengah-tengah, ho? Okay. Okay. Yang lain ni semua boleh fold. Masih cantik-cantik. That's why it's important to be very tight. Okay. Okay. Kalau dia tak cukup volume gini ni, banyaklah. Okay, sampai atas sini. Okay. Kalau tak cukup, just pull out je. Pull out je. Because, don't worry, ni dekat dalam sini. Tak nampak? Okay. And cantik also, dia very terkuncup je, dia tak macam orang pergi sunat. So okay, ni belakang, depan obvious eh. You just turn this way. So the bunga will fold this way. Okay. Kalau dia macam tunggal langgang, you just spread, baru you. Ni dia punya ni kan. Just taruh dalam aja, just hide je gitu. Turn around. Masukkan ini. Ni just kumpul-kumpul gini. Kan dia nampak kan? So baru masuk sini. This ujung ni ambil pinci. Dia dah kan? Orang-orang tak apa? So ni it's just Yes. Oh, you and Johor. So ni sini. Kat sini. Yeah. Okay. So ni kalau tukar-tukar keluar, you just kalau tukar-tukar keluar, you just pin ni macam gini je. You just bawa macam ni. Lepaskan. Ni lepaskan. So importantly, you must let it some air. Kasih dia macam gini kan. Kasih dia volume-volume ni. Betul cikgu. Then after that, just ni. Ni biar kat dalam sini. Ni. Awak jangan kempam ke. Betul. Okay. Nanti dia kuncup. After that, like that. Okay. Like that. Okay, bila you masuk tu, sebelum you masukkan tu, you kasih dia confirmkan lah macam gini kan. Jadi dia tak terkeluar ni. Kan? So you masukkan kat dalam sana tu sikit je. Ni konon pakai pin kecil eh, bukan pin ni eh. Ni pin besar ni nanti nampak pula kan. So okay, ni dah macam gini, ni tolak balik ke dalam ni. Okay, and lastly kak pinjam peniti dua macam ni kan. Penat eh Boleh tak aku buat macam ni bunga ni keropak ni. Tak apa, bunga kembang malam ni tadi. Bunga lain sudah dia. Dah tu dah kembang malam tak apa. Ambil pasu ke? Ambil pasu bunga yang jiran airnya, ambil campur letak sini. Okay, then you have like this punya peniti. Doesn't have to be kepala macam ni.
You just have the plane kepala ke, tak kisah. Ah, macam mana? Macam mana? Ah, yang macam ininya. Bilang Zack cocok macam je. Ini pun okey. But illustration purpose, I tak pakai ni. Pakai yang ini macam ni, you nampak eh. Okay, you jangan cocokkan macam gini. Jangan cocok macam gini. Jangan gini, jangan gini. You must cocok macam gini. Sebab takut dia ni slouch. Kalau ada slouch, cocok kan? Kalau ada slouch, cocok kan? Macam ni tak cocok. Okay. So, you dig kat sini. Go through dia punya ni. Lepas tu, you go out. You dig, masuk kenakan dekat dia punya ni. Macam ni. Lepas tu, you go out like that. You go out like that, then go in. Keluar ke dalam sini. Jangan terkeluar macam ni sekali. Keluar dalam sini, sedikit ke dalam sini je. Okay. Okay, so basically. Okay, it will be like. Jangan ujung-ujung sini. Masuk dalam sini. Jadi dia tak terkeluar. Pegang sini. Tarik sini. I tarik macam ni dari bawah gini. Macam ni pula. Jadi I dah dapat rasa dia go through dia punya ni. Lepas tu. See? Like that. Keluar ni, nampak ni. Tu. Keluar. Ini kalau dia terkeluar juga, you taruh pin lagi lah kat sini. Okay, satu. Okay. Okay, then saya akan betulkan yang ini dulu. Then ni. Ni kat sini. Yeah. Tolak. Tolak sini. Yeah. Itu. Nampak kat situ. Ini dia terkeluar. So dia tak hurt the pengantin himself. Okay. Okay, sorry ya. Buka-buka ni. So yang ini. Ni dah terkeluar ni. Mana yang terkeluar tu? Ah, you just. Itu you. Cucuk yang kat dalam. Masuk dalam sini. Okay, okay. Sekejap eh. Sekejap. Dalam atas ni. Yes. So ni tolak ke dalam. Yang ni tak nampak kan? Okay, so it will be something like this. Then